Thank <laughs> you. Okay guys, what's up? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton Saja Sembang. Dan Saja Sembang kali ini aku nak baca komen korang yang mana semalam aku ada upload video tentang Dr. Ashraf. Ada post, okay? Yang mana dia ada follow up dengan yang amat berhormat Perdana Menteri. Okay? Berkaitan dengan isu KWSP Aichitra. Okay, semua so ada di antara korang dekat suara sini yang masih lagi belum subscribe ke channel ini. Please klik di sini dan jangan lupa share dan juga Like video ini guys. Okey, jom kita baca komen kita yang pertama tapi komen ini agak panjang dan menarik perhatian aku sendirilah sebagai admin di saja sembang ni. Ini cerita saya. Moratorium tamat bulan 12 ni. Bulan 1 2022 dah mula bayar penuh. Gaji sebelum pandemik 9k. Tidak bekerja 9 bulan. Bermula Oktober 2020. Baru dapat kerja Julai 2021 gaji kerja baru 3k beza dengan gaji di tempat lama 6k cara survivor selama 9 bulan tak bekerja yang pertama gadai emas dah 35k dua kad kredit sampai kena block 7k yang ketiga selepas 6 bulan emas tak terterbus Terpaksa gadai emas lagi untuk bayar bunga sambung lagi 6 bulan. Gaji 3K lepas tolak EPF bersih tinggal 2,700 je. Bila dah tak ada moratorium, bayar rumah 1.4K. Yang kedua, bayaran pinjaman peribadi RM1,200, baki RM70,000. Yang ketiga, bayaran kad kredit bulanan RM400, baki RM7,000. Ini aja dah RM3,000. Lagi banyak dari income. Mana duit makan, duit sekolah dan duit bil. Sekarang ni selamat sebab ada moratorium. Bermakna pada hujung bulan 1 saya akan menuju ke arah bankruptcy. Sedangkan dalam EPF saya masih berbaki RM265,000. Walaupun selepas I Lestari, I Acita dikeluarkan. Sebenarnya RM315,000. 50k pun telah dipotong untuk pelaburan dalam public mutual di manakah sekarang nilai telah pun menjadi 70000. Sekiranya kerajaan benar-benar ingin membantu benarkan KRSP dikeluarkan untuk menyelesaikan hutang mengikut masalah individu. Masalah setiap individu adalah berbeza. Jangan guna B40 sebagai batu aras rujukan. Jika KRSP saya dibenarkan keluar 112000 untuk selesai hutang emas 35000, loan 70000 dan kad kredit 7000 saya masih ada lagi 153000 dalam simpanan dan ini tak termasuk 70000 daripada public mature. Baki 153000 ini akan bertambah semula kerana saya telah bekerja walaupun dengan gaji yang kecil. Dengan penyelesaian hutang ini komitmen bulanan saya telah menjadi kecil dan secara tak langsung baki bulanan bersih saya menjadi lebih besar dengan selesai hutang saya cuma tinggal untuk membayar rumah RM1,400 ditolak dari baki gaji tadi RM2,700 saya kini sudah ada RM1,300 untuk makan duit sekolah dan bil di mana sebelum ini baki bulanan adalah negatif untuk mengelakkan salah guna wang pengeluaran KHSP ini saya tidak membantah jika KUSP meminta surat-surat jumlah bukti hutang tertunggak dan KUSP juga boleh membuat pembayaran terus kepada institusi atau bon bank yang berkenaan. Yang penting hutang selesai dan ada semula cash in hand. Saya yakin ramai di luar sana mengalami nasib yang sama. Duit KWSP ada tapi tak dapat membantu. Jatuh bankrupsi bila bank satu hari nanti ada kuasa boleh tuntut hutang buat pemotongan terus dari KWSP. Masa pengeluaran 55 tahun lagi parah. Kira bunga bertahun sama juga hilang duit simpanan hari tua. Jangan dikisah masa hari tua yang belum pasti. Untuk hidup di hari tua perlu lepas untuk hidup pada hari ini dahulu. Fikir-fikirkanlah tok-tok menteri semua. Anda tak pernah rasa semua ini kan? Kami rasa, kami tahu. Terima kasih. So, tengok komen yang seterusnya. Okay, daripada Drive Drive. Kenapa perlu syarat? Itu duit pencarum. Kalau kerajaan dan KLSP tidak boleh tolak angsur, tidak mustahil institusi KLSP akan terjejas akan datang. Perlu sedar Malaysia adalah negara demokrasi berperlembagaan. Jangan kerana sayang 10,000K, rugi 10B. B ni apa? Bilir eh? Okey, tak apalah. Pencarum terdesak bukan suka-suka nak 10k dari akaun simpanan mereka. Bukannya mereka bodoh. Saja-saja nak belanja dalam keadaan ekonomi COVID ini. Kerajaan harus bertanggungjawab dari krisis yang melanda. Begitu juga dengan wakil-wakil rakyat yang dipilih jika tak mampu perjuangkan hak dan keperluan rakyat lebih baik letak jawatan. So, komen yang seterusnya daripada UFO terhempas. KLSP Aichitra 2.0 syarat-syaratnya. Yang pertama, pengeluaran RM10,000 one-off dari akaun 2 ataupun 10% sehingga maksima RM10,000 pengeluaran dari akaun 1 jikalau akaun kedua tidak mencukupi. Ataupun yang kedua, pencarum bersetuju pemotongan 13% dari gaji bulanan. Dan yang ketiga, duit pencarum dari pemotongan tersebut akan diagihkan iaitu 80% dimasukkan ke akaun 1 dan 20% ke akaun 2 selama 6 tahun. Pencarum yang simpanan 100k ke bawah semuanya terdesak dan amat memerlukan. Tak payah syarat merepek. Cukup syarat di atas. KWSP wang simpanan rakyat bukan bantuan kerajaan pun. Dan komen seterusnya daripada Kenny Tan. Harap pihak kerajaan cepat luluskan KWSP 10K one-off tanpa syarat. Dan seterusnya Bakrin Indung. Hapuskan semua syarat-syarat itu. Pemudahkan urusan kami. Jangan nak menyusahkan semua pencarum. Kami mahukan 10K one-off untuk pengeluaran yang terakhir. Daripada Lunza Az, ada satu waktu yang berkat pada hari Jumaat iaitu selepas solat asar di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan doa hambanya. Jom kita sama-sama berdoa banyak-banyak pada hari ini selepas solat asar. Moga terbuka hati PM kita, Menteri Kewangan dan CEO KLSV untuk meluluskan Aicitra 10K one-off secepat mungkin. Amin ya rabbal alamin. Okey dan seterusnya bot saat. Saya harap semua ada duit layak. Jika ada syarat mungkin ada yang layak. Pihak KLSP tak tahu apa nasib setiap pemegang akaun KLSP. Ada juga di antara mereka yang menjaga pesakit kronik yang perlukan wang. Ada yang sakit, yang tertunggak sewaan rumah premis perniagaan dan macam-macam hal lain lagi. Yang pastinya, rakyat mahukan pengeluaran ini yang terakhir kalinya. Amin. Semoga dipermudahkan segala urusan pengeluaran KDSP. Okey, seterusnya daripada Zaini Abdul Ghani. Semoga dipermudahkan segala urusan pengeluaran duit KDSP. Amin ya Allah. Okey, Miss Loki, Syabas Admin. Penerangan yang pantas dan tak meleweh tapi jelas. Ya, itu dia. Okey, seterusnya Kak May. Okey, moga dipermudahkan urusan rakyat jelata kerana memerlukan. Dan dan seterusnya, Blanking Jack. Info terbaik bos. Semoga urusan kita dipundahkan. Amin ya Rabbal Alamin. Semoga admin dan kita semua dimurahkan rezeki. Terima kasih saja sembang. Terima kasih banyak-banyak. Okey, seterusnya 323 plus nobody. Alhamdulillah ada petanda. Okey, akhir-akhir ni tapi sedih juga sebab nak tunggu kata putus pun ambil masa berbulan-bulan. Okey, Sam Sam terima kasih PM dan pihak-pihak yang terlibat memperjuangkan 10k dan kami tidak lupakan jasa baik demi rakyat yang terkesan. Okay, sebenarnya banyak lagi guys. Okay, harap berapa ribu lah, berapa cik. Tak ada berapa ribu. Ada ratus-ratus. Okay, so terima kasih kepada semua subscriber-subscriber subscriber kat luar sana yang berkongsi dan luah di ruangan komen-komen. Okay, aku harapkan korang komen-komen yang baik-baik. InsyaAllah, okay, komen yang baik, ucapan yang baik itu, kita boleh doa-doa yang baik-baik supaya benda ini boleh terjadi nanti. Itu sahaja perkongsian aku dalam episod kali ini. Diharap sedikit semanyak memberi maklumat yang terkini. Bukannya maklumat yang rasmi. Sekadar membaca komen-komen korang. So, diharap guys Okay Pihak-pihak atasan kat luar sana Okay Yang mana dengar Apa luahan-luahan Daripada rakyat anda sendiri. Kita sebagai rakyat dalam keadaan sekarang ini bukan mengharapkan duit kerajaan tetapi duit kita sendiri. Lebih-lebih lagi aku. Jangan lupa bagi korang yang belum subscribe ke channel ini please klik di sini dan jangan lupa share dan juga like video ini guys. Aku Faizwan. Assalamualaikum.